Saya malu. Kata hebat sangat. Ha? Setakat pemikiran kolot orang kampung ni kau boleh jelaskan. Tu, si Siti Selenga tu kau boleh cergaskan. Benda viral bekas laki aku bernaga dada tu kau tak boleh hadap. Boleh belah. Saya boleh. Saya tahu saya boleh. Tapi saya tak nak orang yang baik dengan saya kena boikot sekali. Cinta, ni aku nak cakap dengan kau Aku ni orang kampung Tapi aku tak pernah ajar pemikiran aku kolot macam orang kampung. Aku hari-hari makan ikan cicak budu sekali pun nak kena bahagia tau. Politik antarabangsa, politik negara, semua aku tahulah. Aku percaya kuasa boikot memang kuat. Tapi bukan kerana gosip, prinsip. Kau pernah dengar janji Allah? Bila yang hak datang, yang batil pergi. Sekarang ni, engkau percaya orang ke kau percaya Allah? Ha? Siti, saya datang nak minta maaf dengan awak. Maaf. Tiada maaf untuk orang macam awak. Orang macam awak ni tak layak untuk dimaafkan. Sampai hati awak cakap macam ni kan? Sampai saya mati, saya takkan lupakan perbuatan awak dekat saya, Cik Cinta.